Ketua Jurulatih Terengganu FC, Nafuzi Zain menegaskan masih terlalu awal untuk pasukannya dilabel sebagai pencabar utama kepada pasukan JDT bagi merebut takhta Liga Super musim ini. Menurut Nafuzi, perjalanan Liga musim ini masih panjang dan beliau mahu anak-anak buahnya untuk memberikan perhatian sepenuhnya kepada setiap perlawanan yang telah pun dijadualkan. 3 perlawanan tanpa kalah, bagi saya terlalu awal, kita masih ada bagi 19 perlawanan lagi untuk dihadapi. Kita bukannya mahu bersaing dengan JDT. Apa yang penting, kita fokus kepada persiapan perlawanan demi perlawanan. 3 perlawanan sudah pun selesai, Alhamdulillah. Kita fokus kepada perlawanan seterusnya. Akhir sekali, kita akan dapat melihat kedudukan kita di bulan Ogos untuk mengetahui pasukan kita bagus ataupun tidak. Kalau kita berada di tangga teratas, maknanya pasukan kita bagus, katanya kepada sidang media selepas perlawanan menentang Perak semalam. Kemenangan ke atas Perak membolehkan Terengganu menghuni tangga kedua dengan berkongsi mata 9 mata dengan pendahulu JDT yang turut merekodkan 100% kemenangan pada 3 perlawanan pertama setakat ini. Pada perlawanan liga seterusnya, Terengganu akan berhadapan dengan Melaka United di halaman sendiri, yaitu Stadium Sultan Mizan Zainal Abidin. Sekian dahulu info daripada saya. Salam hormat.